Beberapa kes penerima suapan dalam kalangan pegawai imigresen bagi mendapatkan cap keluar masuk negara membabitkan warga asing dibicarakan mahkamah serentak hari ini di beberapa negeri. Usaha itu sebagai langkah memperketat keselamatan di pintu keluar masuk negara. Di Mahkamah Session Melaka, seorang kakitangan imigresen didenda RM30,000 selepas mengaku bersalah terhadap tiga tuduhan pilihan menerima suapan 2 tahun lalu. Muhammad Syafiq Subuh, 29 tahun yang bertugas di Johor itu diarah menjalani hukuman penjara 6 bulan sekiranya gagal membayar denda RM10,000 bagi setiap pertuduhan pilihan tersebut. Mengikut pertuduhan pilihan pertama, Muhammad Syafiq didakwa telah diberikan wang suapan bernilai RM360 oleh seorang lelaki bagi tujuan tersebut. Bagi pertuduhan pilihan kedua dan ketiga, tertuduh didakwa telah diberikan wang suapan bernilai RM320 dan RM800 daripada seorang lelaki sama bagi tujuan sama. Bagi kesemua kesalahan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 25-1 Akta SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 25-2 Akta Sama yang memperuntukkan denda tidak melebihi RM100,000 atau penjara sehingga 10 tahun atau kedua-duanya. Mengikut fakta kes, tertuduh menerima bayaran daripada ejen untuk mendapatkan perakuan cap keselamatan pada pasport tanpa kehadiran pemilik pasport selain pemilik pasport tidak perlu keluar dan masuk ke negara ini. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya SPRM Irwan Shah Abdul Samad manakala tertuduh tidak diwakili peguam.